وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa bisanadil muttasili ila hazal imamil muhaddis rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatihi fid darain amin. Allahumma zakkirna ma nasina wa'allimna ma jahilna warzuqna 'uluman yanfa'una rabbi zidna 'ilman nafi'a wa fahman mustaqiman wa hidayatan lis-sawab. Allahumma waffiqna li isabatis sawab bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dan kita buti itu wa'an wa an Abi Malikin al-Ash'ari. Sudah. Dan diriwayatkan daripada Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Ini sebagai mata hadis yang kelapeh yang dibawa oleh Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala sebagai jadi dalil di atas kelebihan bagi wuduk. Yang kita dah ambil wuduk, istilah orang kampung dia panggil ambil air semaya. Apakah kelebihan dia nya? Bibara apa mata hadis yang Imam Nawawi sebut di dalam terjemah ni, hadis yang kelapanya bunyi lagu ni. Tu setengah daripada kelebihan bagi wuduk lah ni. Tapi hak ni ni nampak bukan kelebihan sangat. Nak boleh kelebihan ni ni. Asal lagi hak asal lagi. Ini kelebihan daripada wuduk juga. Kata dia wa an Malikin al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, berkata ia Malik, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata at-tuhuru syatrul imani. At-tuhuru syatrul iman. Ha ni nampaknya makan luah ni. Nah. Dia kata dalam tu dalam syarah ia tolong sikit. Bermula tuhur, bermula bersih tu syatrul iman ialah separuh bagi iman. Dia kata tuhur di sini dengan mana tathir. Tathir mana membersihkan. Yang dimaksudkan di sini ialah membersihkan segala anggota-anggota wuduk dengan kita buat turut atau atur rehat yang ditetak dalam fiqh. Bila kita nak semayang kena basuh tangan. Lepas pada basuh tangan berkomo, lepas pada berkomo serok air hidung. Serok air hidung ni nampak nak jadi satu sunnah yang mahjur,
satu-satu sunnah hak yang ditinggal oleh Malaysia. Nah, jarang orang kita nak buat sewaktu ambil air semaya tu istinsyak serong air hidup. Dah itu. Ia panggil sunnah hak yang sudah ditinggalkan oleh kebanyakan Malaysia. Ha, lepas pada serong air hidung, basuh muka, basuh dua tangan, dua lengan tu. Sapuh kepala, sapuh telinga, basuh kaki. Nah, jadi semua tu ia panggil at-tathir, membersihkan segala anggota-anggota wudu. Nah, jadi at-tathir ia kata di sini kita kena takdim mudah sikit. At-tuhur yani ai isti'malut tuhuri, bermula isti'malkan akan tuhur tu. Itu syatrul iman, itu separuh daripada iman. Tu. Nah, maknanya salah satu daripada perkara hak yang bersakut paut dengan iman kitanya. Nah, atas orang yang mengatakan iman itu kena pada apa dah? Apa? Amalun bil arkan dah. Nah, jadi salah satu daripada cawengnya bagi iman ialah kita istiamal akan tuhur, akan bersih. Bersih apa ni? Ialah bersih akan segala anggota-anggota wuduk kita dengan ambil air semaya. Gitu. Rawahu Muslim telah meriwayat akan dia akan itu hadis oleh Imam Muslim. Kata Imam Nawawi, waqad sabaqa bitulihi fi babis sabri, dan sungguhnya telah terdululah ia ini hadis terdulu bitulihi dengan secara panjangnya ini hadis terdulu di mana tu fi babis sabri, di dalam bab sabar. Pada ketika dia dok bahas tajuk sabar dulu ni, Imam Nawawi warid hadis ni, hadis hak dia hadis hak ia warid dek nu tu lebih panjang pada ni lagi. Hak ni ya kerap baik sikit jelah agak termenasabah dengan mahal terjemah dia ni, ia kerap ambil sikit orang di sini. Tu kata, waqad sabaqa bitulihi, dan sungguhnya telah terdululah dengan secara panjangnya hadis ni. Terdulu di mana? Fi babis sabri, di dalam bab sabar. Bak sobat duduk di mana? Dia kata, ai fi awailil kitab, pada awal-awal bagi kita hari itu duduk baca ni. Lepas lama dah lah. Balik tengok di awal benar tu kali. Wa fil babi hadisu Amr ibn Abasah, dan ada pada bak kita ni pula hadis bagi Amr ibn Abasah radiyallahu anhu. Hadis Amri mana? As-sabiku, yang telah terdulu. Hadis tu pun boleh masuk juga di dalam bab kelebihan wuduk ni. Ada sembak juga. Di mana tu? Sabik di mana? Fi akhiri babir raja'i, yang ada ia pada hujung bagi babir raja' di dalam kita Riyadus Salihin juga. Imam Nawawi wa'idah satu hadis sana yang diriwayatkan oleh Amr ibn Abasah, maka hadis tu boleh masuk juga di dalam bab kelebihan wudu. Baik. Kata lagi, wa huwa hadisun azimun, wa huwa, dan iaitu al hadisul mazkur, dhamma itu kelihatan situ, wa huwa, dan iaitu al hadisul mazkur, hadis yang tersebut sana, iaitulah hadis yang telah terdulu pada bab sabar
Dan hadis bagi Amr ibn Abasah. Ia kata dalam syarah tu, ia jaga sikit, ia kata kalau moleknya, ia kena kata wahuma. Tadi ya. Sebab naknya dua-dua hadis tu. Hadis hak riwayat oleh Malik Al-Ash'ari pun nak. Hadis hak riwayat oleh Amr ibn Abasah pun nak. Kerana dua-dua hadis tu tu, ia panggil hadis yen hadisun azimun mustamilun ala jumalim minal khairah. Dua hadis lalu. Nah, bukan sadak dua lalu. Wahua, kali itu atas-atas niskah ni kita rajak tu meklik situ. Wahua dan iaitu zalikal hadis ataupun al-mazkuru minal hadis. Hak yang disebutkan daripada dua-dua hadis sana. Hadisun azimun. Ialah hadis ia besar dan banyak faedah dia. Lagi pula hadis tu tu mustamilun ala jumalim minal khairat. Ia melekapi lah ia di atas bibar apa jumlah dan bibar apa perkara-perkara yang ditutup daripada syarak, daripada perkara-perkara yang ditutup oleh syarak. Apa dia? Minal khairat, daripada segala kebajikan-kebajikan hak yang berkaitan dengan agama. Tu, nak ayat tu kan? Dua-dua mata hadis itu pengertian dianya luah. Kalau kita nak syarah kok, Allah tubik tak tahu kata panjang mana, bibar apa muka kertas lah kalau kita nak tulis syarahnya. Tu. Pasal apa? Kerana hadis tu tu ia panggil mencakupi pengertian dia tu luah sangat. Gitu. Tu kata mustamilun ala jumalim minal khairat. Wis kata. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Dan diriwayatkan daripada Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Riwayat anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala. Kata Nabi, ma minkum min ahadiyata wadda'u. Tidak adalah seorang daripada kamu, tidak ada pun satu orang daripada kamu. Satu orang mana? Yata wadda'u, yang mengambil wuduk iyo. Ni kita pakai wakmal lah ni. Nah, sebab wuduk tu tiap-tiap orang dah pandai belakang dah ambil wuduk ni. Muka kita nak semaya ke okay? Nak lari tak lepas dah daripada kena ambil wuduk. Lepas tu daripada hadis ni nak suruh tambah so lagi. Bila dia tu ambil wuduk, payu beliru. Baca kita payu beliru, maka menyempurna ia akan wuduk dia dengan mendatangkan segala perkara-perkara yang wajib bagi wuduk dan segala perkara-perkara yang sunat bagi wuduk. Kita surah itu lalu. Kali lagi. Bila dia tu ambil wuduk, atas pada kata yata wadda'ulah ni, payu beliru, maka mubalaghah ia, maka bersangat telah ia seorang itu pada wuduk dia. Makna kana? Yani, kita ambil maksud, maka menyempurna ia akan wuduk dia. Balah mana menyempurna ke wuduk tu? Dengan mendatangkan segala perkara-perkara yang wajib daripada perbuatan wuduk dan perkara-perkara yang sunat dalam wuduk.
Dan segala perkara-perkara yang jadi adab yang comel bagi wuduk. Ha, tu masuk dalam ayat iyub liru tu. Nah. Ha, walah tu. Au fayus bihul wudu'a. Au ni dia panggil awli syakki minar rawi. Balik rawi ni bahasa keliru. Eh, Nabi, sewaktu Nabi cakap, ia kata payu beliru ke? Atau payu sebiru? Tak cakap tu. Tapi tak sunyi pada dua perkataan ni lah. Emo ia kata payu beliru. Emo ia kata payu sebirul wudu'a. Maka di antara dua-dua kelimah yu beliru dengan yu sebiru tu, ia kata bimakna wahidin. Mana tu lah je. Ah, tu dia. Jadi atas kata yu beliru pun baik, atas kata yu sebiru pun baik, maksud ayat lagu mana? Maksud ayat kata satu orang tu bila dia ambil uduk, maka dia ambil dalam bentuk keyen paling sempurna sekali. Balah mana betul ke wuduk hak paling sempurna sekali? Ia jaga tiga perkara. Nombor satu, ia jaga molek tak tupah langsung segala perkara-perkara yang jadi wajib di dalam bab wuduk. So. Nah. Yang kedua pula, ia jaga tak tupah langsung segala perkara-perkara hak yang jadi sunat dalam bab wuduk. Dua. Yang ketiga, ia jaga juga segala adab-adab yang comel seketika dia berwuduk. Ha tu. Tiga tu. Nah. Ha tu. Lepas tu perkara yang wajib dalam wuduk mengapa? Perkara yang sunat dalam wuduk tu mengapa? Ah, ni kena pergi mengaruh dalam kitab fiqh. Deh. Dan segala adab-adab bagi wuduk tu mengapa? Ah, ni kalau kita nak berjangok kak, pergi buka tengok dalam kitab Bidayatul Hidayah bagi Imam Ghazali. Situ sebut banyak. Bila begitu, bila dia ambil wuduk sempurna dalam tiga-tiga perkara saat ni, summa qala. Tu baru mari. Kemudian berkata ia dan membaca ia. Ha, ni lepas pada dia ambil wuduk lah. Lepas pada dia ambil wuduk sempurna siap dah, dia baca gini. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah. La syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya tu je. Ha, tu baca gitu eh. Eh, ni kita dah ingat dah lah ni. Nah. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku mengaku bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Hal kada Allah Ta'ala tu wahdah, yani mungfaridan so jawi ketunggal leh. Lagi pula la syarikalah, tidak ada syarik, tidak ada kosi dan tidak ada gulawe baginyo bagi Tuhan. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dan telah mengakulah oleh aku akan bahawa Nabi Muhammad tu hambanya hamba Allah dan rasulnya rasul Allah. Nyatu je hak nak baca. Nah. Ha tu. Bila kita baca lagu tu, ha ni kelebihan dia. Tidak ada daripada satu orang yang ambil uduk, lepas tu dia baca dengan bacaan ni. Illa futihat lahu abwabul jannati samaniyati. Masya Allah. Malaikat dibukakan baginya, bagi ahadin. Bukakan ke apa? Akan segala pitu-pitu syurga yang lapeh.
Allah Ta'ala buka habis pintu syurga lapan pintu ni, Tuhan buka habis untuk dia. Masya Allah. Ya syurga ya ada lapan, neraka tujuh. Nah, tu. Segala pintu-pintu syurga hak lapan ni Tuhan buka. Eh, buka sahaja ke kan? Oh, kata Nabi, ya dukhulu min ayyihi masya'a. Allah. Masuklah ia, ia seorang yang buat lagu sakni tu. Masuk-masuk. Min ayyihi masya'a. Daripada yang mana ia, ia syurga yang lapan. Sya'a yang menghadapi ia. Selain daripada Tuhan buka pintu syurga lapan pintu tu untuk dia, dibenarkan dia untuk masuk dalam syurga mana-mana pun tak apa. Tak apalah. Ha, tu dia weh. Masuk. Eh, masuklah ana ni. Ah, wasam sekeso pula dah weh. Masuklah ana ni. Masuk raung saja ke atau masuk dia jalan milik duduk situ. Hai. Masuklah ana ni. Tak ada ayat juga we dalam syarah ya. Ya dekat surah Mbak lain. Dah kita kata masuk duduk. Masuk hidup. Tuhan suruh pilih. Isyanu bin Syanu. Nah, sekarang aku benawimu ni masuk. Masuk gila. Di dalam syurga-syurga ku yang lapan ni masuk gitu. Masuk gi, patu mau pilih nak duduk hak mana. Gitu. Atau kita kata soal lagi pun boleh. Mau masuk gi, apa tu? Mau duduk belakang tak apa. Syurga-syurga jannatul ma'wa. Ah, ada tempat mau duduk. Jannatul firdaus. Ada tempat mau duduk. Jannatul khuldi. Ada tempat mau duduk. Gitu tak apa. Nah, ya sahabat hari itu tu Allah, bila Allah Ta'ala redha pada hamba dia untuk masuk syurga, maka tak ada sakat tepo dah tahdia. Tak ada sakat tepo tahdia. Hari ini Tuhan kata, aku bebas untuk mu, ikutlah. Mu nak peraja nafsu mu setara mana, mu nak turuk nafsu mu setara mana, hasrah kamu lah. Aku tak ada kata apa dah. Soalnya gitu. Kalau gitu ia ada hulu sini ni, bukan mana, bukan masuk gi raung saja patu tubik dak ni. Ha, masuk, ha, serta masuk gi duduk tapak dalam tu. Ha ni kita wihidup deh. Ha, wihidup lepas pada kita ambil wuduk, ha, kita baca asyhadu alla ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya tu. Kelebihannya Allah Ta'ala benar wi seorang itu masuk di dalam syurga, lapai-lapai syurga tu Tuhan benar wi masuk belaka. Masuk apa tu? Masuk hidup. Bukan masuk gi raung saja patu tu baik. Ada pasal masuklah tu. Senyap tu ya. Baca senyap tu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Baik. Wa zadat Tirmizi. Ada tambah sikit dia kata. Dan telah menambahlah oleh Imam At-Tirmizi di dalam riwayat dia. Khasani rawahu Muslim. Telah meriwayat akan dia, akan itu hadis oleh Imam Muslim. Tu, hak mata kita baca saat ni. Wa zadat Tirmizi. Dan telah menambahlah oleh Imam At-Tirmizi dalam riwayat dia.
Ia tamu hak ni sikit lagi weh. Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin. Ah tamu hak tu. Dari riwayat Imam Tirmizi buka setakat kata Muhammad dan abduhu wa rasuluh dak. Tapi kalau kita bawa sekat tu pun tak apa dah. Tak apa dah. Hasil dah kelebihan saat ni. Cuma dalam riwayat hak Imam Tirmizi sebutnya, ia ada tambah. Bermakna kalau kita tambah, ia panggil kocome lagi. Tak saya tambah, tak apa dah. Nak buat sekat tu je. La ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Tak apa dah. Boleh dah kelebihan saat ni. Tu. Tapi kalau kita tambah, nah, hak tu ia panggil lebih sempurna. Lebih sempurna. Tambah kata gini. Tambah kata gini. Allahumma ja'alni minat tawabin. Ya Allah, mitalah akau jadikan akan kami, akan daku ni, daripada hamba-hambamu ya taubat. Waj'alni minal mutatahhirin. Dan hendaklah akau jadikan akan daku ni, minal mutatahhirin, daripada gulungi hamba-hambamu yang suci daripada dosa. Gak munasabahlah kita kita ambil air semaya ni moga basuh, okey. Nah, basuh tangan, basuh muka, semua tu ia panggil dengan basuh tu boleh menghilangkan segala daki-daki hak basuh hissiyan. Nah, dia sebut dalam hadis ni pula, bukan sekadar boleh menghilangkan daki hak basuh hissi, ia juga boleh menghilangkan daki-daki hak basuh ma'ani. Boleh juga. Nah, kaitan munasabahlah kita tambahnya. Sebab kita basuh anggota tu termasuk dalam orang yang bersuci. Apa tu nak selaginya supaya Allah Taala jadi suci juga segala dosa-dosa yang kita buat. Cuma kita tambah kita. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Jadi hubung hak sana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Itulah ia panggil doa. Doa hak yang ditutupkan kita baca selepas daripada kita ambil wuduk. Kelebihan dianya, bila kita baca tiap-tiap kali ambil wuduk, baca semua tak biasa putus. Mati sok, Allah Ta'ala benawi kita masuk dalam syurga. 8 buah syurga ni boleh masuk belakang. Pilih baik. Atau mana masuk duduk belakang pun tak apa. Gitu. Masya Allah. Babu fadlil azani. Ini suatu bab pada menyebutkan bibar apa hadis yang menunjuk di atas kelebihan bay. Teriak. Bay. Ia kata dalam aywal iqamah dan juga kelebihan qamat. Hadis-hadis hak yang menunjuk di atas kelebihan ba, maka hadis tu juga kita tarik mari letak di buku qamat. Hadis tulah ia kata. Tulah syarah ya takdim ay aywal iqamah. Tu kata babu fadlil azan. Mana hadis dia hai? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu
diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah itu bersabda iyo. Nabi kata kan dia panggil kelebihan hak yang kita tak nampak bila kita tengok dengan mata hak duduk di kepala. Kita tengok dua tiang mata duduk di duduk dahi kita dah. Duduk di kepala kita tu tak nampak, tak nampak. Ha tu. Nah, tak nampak ni. Hanya ia kena suluh dengan mata hati tentang perkara hak yang diwahyu oleh Allah Ta'ala kepada Nabi. Lepas tu Nabi mewayak kita. Walaupun kita tengok dengan mata kepala tak nampak, tapi dengan hati kita, mesti kita kena ha di atas perkara saat ni. Kena ha. Kena ha. Gitu. Ia panggil masuk dalam jumlah benda sam'i. Nabi katakan, "Law ya'lamun nasu ma fin nida'i," kata Nabi. Jikalau mengetahuilah oleh manusia ni, mengetahui ke apa? Ma fin nida', ake barang, yani ake kelebihan yang dijanjikan akan dia, fin nida' kerana baik. Kita pakai fi ta'li dia. Kerana baik. Sekiranya kalau manusia tu tahu betul-betul tentang kelebihan baik. Itu nak ayat itu. Wasafil awali. Atah pada kata pinida. Nah. Jikalau mengetahuilah oleh manusia akan barang yang akan kelebihan. Kelebihan mana? Yang adalah ia fisofil awali pada sah yang pertama. Kita gismaya jemaah. Kita duduk sah yang ketiga, yang kedua. Sah semaya kita. Tapi kalau kita boleh duduk sah pertama, waktu Allah Ta'ala akan bui pada kita kelebihan luar biasa. Haa tu. Kelebihan luar biasa tu kita tak tahu. Kerana dia tak tahu apa. Itu dia. Apa satu lah kita tak seduk sangat sah pertama tu. Kadang-kadang sah pertama legolita lagi. Ha, kita mari kisah awak sah yang kedua dah. Nah, pasal apa tu? Kerana kita tak tahu. Nabi kata. Sekiranya kalau mung tu tahu tentang kelebihan dua-dua perkara sana, lepas pada mung tahu siap dah, summa lam yajidu, kata Nabi. Kemudian tiada dapatlah oleh mereka itu, Malaysia sana. Kemudian tiada dapatlah oleh mereka itu dan tiada de oleh mereka itu. Tak ada ke apa? Tak ada nak gibah hari ni. Tak ada nak suk. Tak ada nak semaya duduk sahwa pada hari ni. Tak ada weh. Apa? Ni jadi lewat, ni jadi lambat ke mana. Dia pun maribah dah lah. Dari demo dah lah. Ataupun sahwa tak ada dah ni. Dari demo habis dah. Itu kata, summa lam yajidu. Kemudian tiada mendapatilah oleh mereka itu annas na'wi bolehnya illa ayyastahimu alaihi. Itu dia. Malaikan bahawa membuat undilah oleh mereka itu di atasnya, yakni di atas menghasilkan dua perkara tadi. Alaihi yani ala tahsilihi, kali atas samudah tu. Nah. Malaikan bahawa membuat undilah oleh mereka itu annas
wa uni alaihi di atasnya, yani ala tahsili di atas menghasilkan dan mendapat akan dia akan an-nida dan as-safal awal. Ha lah nak cerita weh. Gini. Jadi kita ni kita tahu sangatlah kelebih hebat dan kita tahu sangatlah kelebih sah pertama. Tapi kita ni duk le tak ada sokmo. Tak ada nak bedek demo, tak ada nak duk sah pertama dek demo sokmo. Eh, nak buat gana nak widai kat aku ratik eh. Nak buat gana nak widai kat aku ratik weh. Ha. Wak-wak-wak pada demo tu lah. Wak-wak-wak pada demo pun tak ada lagi. Duk dek demo lagi weh. Ha, nak buat lah nak. Gini. Kecek fuak ya semua dalam masjid itu. Ha, buku duk sah pertama ni. Ha, kena pakai undi weh. Kena pakai undi. Ha, tu dia. Kena pakai undi. Jepuk undi tu be undi siapa orang itulah berhak mari be. Jepuk undi tu be tubik nama siapa orang itulah berhak mai duduk sah pertama. Sekiranya kalau mu tahu tentang kelebihan dia, pas tu mu tak leh benda tu. Nak we boleh benda tu tu mesti kena pakai undi. Kata Nabi, lastahamu alaihi. Nas caya sungguhnya membuat undilah oleh kamu di atasnya, yang di atas menghasilkan akib perkara sana. Terpaksa nak we boleh kena wa undi. Nabi kata, nas caya mujang wa undi lagi. Bila tu? Apabila mu tahu tentang kelebihan bagi kedua tu. Tapi tapi kerjaannya jadi sebalik. Tak ada siapa dia nak mari be, tak ada siapa dia nak duduk sah pertama. Pasal apa? Kerana mu tak tahu kelebihan dia. Tu buku. Sebab mu tak tahu kelebihan dia. Ha tu. Nah. Buku tak tahu ni teruk. Apa yang kata dalam syarah tu? Molek dia kata ya dobiklah syarah tu. Ya do bahasnya sah pertama. Sah pertama ni hok ano we. Ha tu. Ha cuba kita tek nanti nak baca dan syarah ya sikit eh. Dia kata sah pertama ni dia khilaf we. Sah pertama ni dia kata huwa ala sahihi as-safful ladzi yalil imamah. Tu sah pertama. Sah pertama ni mengikut pendapat hak yang sahih daripada para fuqaha Asy-Syafi'iyah kitanya. Sah pertama tu hak mana weh? Ialah as-safful ladzi yalil imam. Iaitulah saf yang mengiringi ia akan imam. Yang ni sah hak duduk di belakang tu imam. Tu sah pertama. Nah, hagano ge wayak gitu. Ha, nisbah kita semaya sini tak apalah. Nah kan? Kita napaklah hak semaya sejik kita kok ni eh. Ha, ni tu imej. Tu imej de sini, hal pah dalik belakang tu imej sah dahlah. Hatu sah pertama, ya kata. Ha, tu dia. Royoh kata sah pertama tu makna lagu tu. Wa in kana ab'ada minal ka'bati. Ha tu. Nampak ha? Dan jikalau adalah ia sah hak yang mengiringi tu imam tu terlebih jauh daripada Ka'bah. Nampak tak?
Hey, kita kata kita semaya di dalam benar baitillah. Kita wa'asalah kita. Kita semaya dalam benar baitillah. Nah, jadi tu imam ada setiman ni. Tepat tu imam duduk tu, lebih kurang kita bohlah kita kata. Dalam lapan depo dengan jidah baitillah. Jauh lah, ia bukan hidup rapat dengan dinding baitillah tu. Tak dah. Tak imej. Ia duduk jauh. Duduk jauh lebih kurang dalam lima depok atau lima mik lagi. Daripada jidah Kaabah. Lepas tu, tepat tu imej duduk dengan jidah Kaabah tu. Tujuh mik atau lima mik. Nampak dah? Sahak dolek belakang tu imej tu pula. Lebih kurang kita kata dekat-dekat dengan sembik pula ni. Antara tu imej dengan sah tu. Jadi, Nawaya kata di antara sahak dolek belakang tu imej dengan jidah baitillah tu lega lagi. Lega lagi. Tapen hak tu imej duduk tu tak apalah. Tapen tu. Tiga tapen lagi tu. Makmumnya, ia masuk rapat dengan jidah baitillah. Ni kalau kita biasa semaya lah benar, nampak lah. Nah, hak tapai tu imej duduk tu tak apalah. Nak masuk rapat tak boleh dah, askar duduk jaga. Nah gitu. Hak tapai lain, tiga tapai lagi ni. Tiga tapai lagi yang masuk rapat dengan jidah. Masuk rapat dengan jidah baitillah lah. Boleh tak lah gitu? Boleh. Nak tanya. Nisbah pada hak tapen tu eh. Sah pertama dia tu hak ana oi. Ha tu. Sah pertama dia tu hak ana. Kalau kita jawab gaduh-gaduhnya, ha, hak rapat dengan baitillah tu. Tu sah pertama dia. Kita nak jawab itu dah. Sebab kita tengok kenapa gitu sungguh. Tapi tidak, ia kata. Sah pertama, nisbah pada demo tu pun, ialah sah hak duduk di belakang tu imej. Itu sah pertama. Arti dia tu, walau rapat dengan jidah baitillah kali pun, nisbah pada dia tu bukan sah pertama. Sah pertama, sah hak duduk di belakang tu imej. Keliling lagi. Itu sah pertama. Itu dia. Dia kata. Wa in kana ab'ada minal ka'bati, dan jikalau adalah ia sah pertama tu terlebih jauh daripada jidah Kaabah, min saffin aqrabi ilaiha fi ghairi jihatil imam, tu daripada sah ia lebih hafi kepadanya kepada Kaabah pada lain daripada pihak tu imeduk. Sebab hak tape hak buka tape tu imeduk tu ia boleh perapak ah, ia boleh perapak perapak ngaji da baitillah lalu dah tiga tape lagi tu. Tapi walau dia boleh perapak ngaji da baitillah sekalipun, bukailah sah tu tu. Sah hak rapat dengan jidah baitillah tu sah pertama bukan. Bukan. Hanya sah pertama ia telah sah hak ia lepas daripada belakang tu imej. Tu sah pertama. Pak hak ia tu panggil sah apa? Tak tahu nak bernama dah. Nak kata sah apa hak ia tu. Nu hak dok tapen tu. Tapai bukan tapai tu imej tiga tapai lagi. Tapi bukan sah pertama. Alas sahih. Ya surah lagu tu. Gitu. Habis. Kok tusa lagi weh. Ia kata bal akrabiyatil ma'mum ala imam ala imamihi lil ka'bati makruhatun mufawwitatun li fadlil jamaah. Kok tu pula dah. Kok ana tu? Bal akrabiyatil ma'mum ala imamihi
akrabiyatul lil ka'bati. Jadi makmum gi duduk dekat dengan Ka'bah. Tetapi dia ni kalau nisbah pada tu imam, ia pah dulu pada tu imam. Itu dia kata makruhatun mufawwitatul li fadlil jamaah. Itu satu perkara yang makruh, yang melupukkan bagi fadilat jemaah pula dah. Kok tu pula dah we. Bal akrabiyatil makmum ala imamihi. Akrabiyah tu lil ka'bati. Nampak ya surah tu? Itu perbuatan lagu tu tu. Makruhatun mufawwitatul li fadlil jamaah. Itu satu perkara yang makruh, yang melupukkan akan fadilat jemaah. Kama nabbaha alaihi Ibnu Hajar Al-Haitami fi Tuhfati. Kita misal gini. Ini kita kata baitillah. Nah. Kita buat ini baitillah. Lepas tu, terimek di sini. Terimek di sini. Sah pertamanya, lihat belakang terimek hak ni. Itu sah pertama. Nah. Tak apalah tapi hak terimek di ni, bila lagi sah pertama, yang kedua, yang ketiga, yang empat tu ikut. Hak dah jadi masalahnya tapi ni. Tapi ni, tapi ni, tapi ni. Itu dia. Maka ia kata sini, hak tapen ni ni, hak tapen ni. Kalaulah dia mau hidup dapai, ia duduk dekat dengan baitillah. Lepas pada ia tu, jidah Ka'bah lalu dah. Supaya juga dua tapen lagi. Lepas pada ia tu, jidah Ka'bah lalu dah. Hak tu tu ia kata, makruhatun mufawwitatun li fadlil jamaah. Satu perkara yang makruh, yang melupukkan fadilat jemaah. kita pun tak perhati. Kira awal dah, tapi bukan dia sahwa hak ia tu. Sahwa ia telah sah hak mengiringi tu imeh. Tu sahwa. Bahkan yang kata sah tu tu, kalaulah dia tu lebih hapilah pada baik pada jidah Ka'bah. Nah, tetapi bukan dia tu duduk lep belakang tu imeh. Maka tu makruhatun mufawwitatun li fadlil jamaah. Lepas tu perhati ke dak weh, hak tapai lain dia duduk timeh mana sah tu. Rapat dengan baitillah dak dak juga dah. Tak juga. Sengih jauh juga. Tak gitu. Dengan dalil orang duduk tawah boleh. Tak? Orang duduk tawah boleh. Itu. Dia tak ada duduk juga. Weh. Tak ada duduk rapat tak dengan jidah baitillah. Tak juga. Tapi kalau dia duduk situ tu jadi makruh. Akrabiyatil ma'mum lil ka'bati. Akrabiyah tu ala imamihi. Akrabiyatu lagu tu tu makruhatun mufawwitatun li fadlil jamaah. Ha tu. Kok tu dah. Jadi ingat molek tu. Jadi sah pertama ni iaitu lah sah hak duduk lek belakang tu imam. Bukan dia sah hak rapat dengan jidah baitillah. Nanti ingat itu sudah. Dobik sah pertama iaitu lah sah hak duduk balik belakang tu imeh. Bukan dia sah hak rapat dengan jidah Ka'bah. Bahkan dia kata kalau kita pergi wak sah rapat dengan jidah Ka'bah, tapi dulu pada tu imeh. Tubik dalam bentuk ke tu. Itu makruh, boleh melupukan fadilat bagi jemaah kita. Kalau kita ki hak tapai lain,
hok tape lain daripada tape ti imeduk tu. Ada pun tape ti imeduk ya tak sah mula lah nak hidup dulu pada ti ime. Hok tape lain tu walaupun dia terdekat dengan jidah Baitillah. Walaupun dia terdekat dengan jidah Kaabah, tetapi bukan dia sahwa bagi dia. Bukan. Patutlah kita nak tanya, kita tanya kata pas dia panggil sah ke berapa dia tu. Kerana dia kena bila lagi kok enam, kok lebih belakang tu. Awal, sah pertama, yang kedua, yang kita turun kok enam. Maha iya tu nak bila sah berapa tu. Katalah kita tu dua sah tu. Ya wak dua sah, wak rapat dengan jidah Baitillah tu dua sah. Masuk sah yang ketiga tu baru bubun dengan sah oleh belakang tu imeh. Nah, maka sah yang ketiga tu sahwa. Sah yang keempat tu sah yang kedua. Ya bila lah tu. Bila lah tu. Tu dia. Bahkan sah hak yang terlebih hapi oleh makmum di atas imeh dia tu bagi Kaabah. Hak tu tu jadi timbul satu hukumnya makruh. Ia boleh melupukan fadilat bagi jemaah dia. Pulak dah. Tak ada perhati mana. Ada perhati kata sah. Sah duduk tapai lain tu dia buat rapat cik dengan jidah Baitillah ke tak? Tak juga dah. Tak juga asal dengan dalil orang duduk tawah dah. Orang duduk tawah, tawah, tawah buat orang komat. Dia berhenti semuanya. Tak ada rapat dah. Tak ada rapat juga. Tak perhati baru ni. Tak rapat je lah. Tak rapat juga. Pahaya fuak-fuak tu, fuak duduk berubuk nak kucuk Hajarul Aswad tu, ketika orang semaya, ia berhenti dah. Ya hambat tu baik dah. Hambat tu baik. Bawa duduk ke tepi tu, bawa tu ikmewi salah, gong tu ke lagi. Gitu dah. Maknanya, ia bukan duduk rapat dah. Situ nak wajah itu, bukan duduk rapat dah. Kena dah itu. Qala Taimi wa fadlu safil awal listima'il Quran iza jaharal imam. Dia kata kelebihan sah pertamanya, satu ia boleh dengar baca tu imeh. Tu imeh baca Quran, makmu boleh dengar apabila tu imeh baca derah. Wa ta'min li qiraatih, dan boleh kita mengucap amin bersama dengan tu imeh. Hanilah ni banyak ke tak ada belakang dah ni. Sebab kita kita semaya lah ni ni pakai lapung, pakai apa dah. Walau orang duduk sah, ia kelima, ia kena, ia ketujuh pun dengar sute-sute baca itu imeh. Dengar cerak. Kalau kata nak mengucap amin pun boleh mengucap amin sekali dengan itu imeh. Tu sebab kita pakai alat membesarkan suara belakang lah ni. Wa min fadlihi annahu iza tajal imamu lil istikhlafi istakhlafahu. Itu setengah pada kelebihan sahwa. Ia kata kelebihan setengah daripada kelebihan sahwa ni bila berlaku kecacatan di tu imeh. Bila berlaku batas maya tu imeh, maka tu imeh dia nak ambil, nak pauk ambil satu orang untuk ganti dia. Nah, boleh jadi dia pauk kita ambil. Sebab kita orang pandai sikit pada demo lain. Boleh jadi tu imeh paling heret kita naik duduk tempat ia. Pada masalah ia berhajat kepada orang ganti. Lepas tu bila ia heret kita naik kau, kita tu jadi tu imeh tempat ia lah. Satu kelebihan dia yang kata. Waliyankul sifat as-salah
wa yu'allimu hannas. Dan dia boleh pindah akan sifat-sifat bagi semayah terima. Dan dia boleh kelihatan dia ajar Malaysia lain pula dah. Moga dia duduk di belakang terima kan. Jadi ilat-ilat ni, ni nisbah pada lah ni tak ada dah ni. Nah, tak ada dah. Kalau kita semayah di Masjidil Haram ni, ia pakai con, pakai reda, pakai wong compik dok suluh eh. Ah dok suluh dalam masjid haram tu suluh bih napa ambil. Ah tu imam takbir Allahu akbar habis di seluruh dunia dah. Orang buka ca tengok napa bih. Ah tu. Wasaffu sani afdalu minas salih. Dan sah yang kedua lebih afdal daripada sah yang ketiga. Sah yang ketiga lebih afdal daripada sah yang keempat. Wahakaza. Lepas tu dalam fiqh dia ada bahas gini. Dalam fiqh dia ada kecek sikit betul sah ni dah. Dia kata kita nak buat sah yang kedua ni dilarang oleh tok fiqh kita buat sah yang kedua sekiranya kalau sah pertama tak sempurna lagi. Itu dia. Kalau sah pertama tu tak sempurna lagi, maka tak leh kita nak buat sah yang kedua. Nah, kalau kita pergi kacauak juga dalam keadaan sah pertama tak sempurna lagi tu, kita kacau lagi wak sah yang kedua, maka tok fiqh hukum kata makruh. Makruh. Makruh tu tu ia panggil makruh min haisul jamaah. Ia ada dua. Ada makruh min haisul salah, ada makruh min haisul jamaah. Yani makruh kita buat sah yang kedua kerana berhubung kait dengan jemaah. Makruh buat kita. Nah, dan makruh tu tu ia panggil makruh yang ada kesah. Yang boleh memberi bekas makruh tu. Memberi bekas segi mana? Dia boleh melupukan fadilat bagi jemaah. Ha, tengoklah dah. Faham tak? Sah pertama belum sempurna lagi, lepas tu kita pergi buat sah yang kedua dah. Ha, makruh tu. Makruh kita buat sah yang kedua. Makruh apa tu? Ia panggil makruh min haisul jamaah, bukan makruh min haisul salah. Maka tiap-tiap benda yang makruh min haisul jamaah, manakala kita pergi buat, maka dia boleh melupukan fadilat jemaah. Ha, tengok malam. Jadi luput fadilat jemaah. Bila tu? Bila sah pertama tak sempurna, kita mari buat dah sah yang kedua. Nah, lepas tu dobit sempurna sah pertama setara mana? Ha, ni dalam kolyubi ya kecek. Dobit sempurna sah pertama, dia kata, syarat jangan ada di sah pertama tu dua kali. Nah, nombor satu, jangan ada furjah di sah pertama. Nombor dua, jangan ada sa'ah di sah yang pertama. Bila tak ada dua tu, ha, dikira sempurna sah pertama, pada ketika itulah boleh tawak sah yang kedua. Nah, syarat di sah pertama, jangan ada furjatun. Furjah tu apa? Lubang hak tegahau. Panggil furjah. Lubang hak faham. Antara orang pertama dengan orang yang kedua ni. Makmum pertama dengan makmum yang kedua ni. Ha ni. Ni makmum pertama, ni makmum yang kedua. Sini tak sengih, tak tegahau lagi. Kalau kita pergi selik seorang, boleh lagi sini. Ha tu. Tu furjah dia panggil. Yang kedua pula, jangan ada juga di sah pertama tu sa'ah. Sa'ah tu kan apa? Sa'ah ni, kalau kita tengok tu rapat dah. Nak selik kalau kita tengok tu, nampak rapat oleh dah.
Tapi walau duduk dalam keadaan rapat dah pun, sekiranya kali kita pergi selik seorang lagi teluh, hati panggil sa'ah. Itu panggil sa'ah. Kita tengok dengan secara mata zahir ni, nampak rapat dah dah. Tapi kalau kita pergi selik seorang lagi, ha, teluh lagi seorang lagi. Ha, maka celah ni ia panggil sa'ah. Selagi ada dua-dua tu, emo ada furjah, emo ada sa'ah, maka makruh kita pergi buat sah yang kedua. Kalau kita kacang buat juga, mah, orang yang duduk sah yang kedua tu melupukan fadilat bagi jemaah. Payah juga ni sebenarnya jemaah ni. Ya kita ni rolek duk turuk, duk turuk ketika hak kita buat sendiri dah. Ha? Rolek kita semajmaah ni kita pakai pelaturan kita. Kita tak pakai pelaturan hak ulama fiqh buat dak. Pelaturan kita apa? Sah yang pertama duk lega lita lagi selik buat tiga ke buat teluh lagi. Ha, kita mai buat sah yang kedua dah. Hati panggil makruh. Sah yang kedua tu makruh kita mengadakan sah yang kedua. Kalau kita kacang riwak juga, melupukan fadilat bagi jemaah orang yang ada sah yang kedua sebelum daripada sempurna sah pertama. Ha tu makruh. Habis. Ha, kita pergi dalam atas dia pula. Ha, tu so, itu buku B dan buku sah pertama. Walau ya'lamu ma walau ya'lamuna ma fit tahjiri. Dan jikalau mengetahuilah oleh mereka itu, yakni Malaysia, tahu ke gapo ma fit tahjir ake barang akan kelebihan yang adalah ia pada tahjir. Tahjir itu apa? Ia nak tafsir lagi kata at-tabkiru ila solah. Berpagi-pagi kepada semaya. Ia dimaksudnya semaya subuh lah. Tapi ia kata tak. Bukan tentu dengan subuh tak. Kalau itu, kalau tak tentu dengan subuh, kita surah gini lalu, tak apa. Kita pakai surah umum. Dan jikala mengetahuilah oleh mereka itu, oleh Malaysia, mengetahui ke apa? Ma fitahjir akan kelebihan yang sabiklah ia pada menunggu kesemaya. Itu pun kita surah itu lalu. Nah, kita pergi tunggu nak semaya. Semaya apa ni? Ikut. Semaya Zohor pun kita pergi tunggu. Semaya Asar pun kita pergi tunggu. Mengorek Isya Subuh, kita pergi tunggu. Apa? Kerana kita tahu atau kelebihan dia tu besar sangat. Kalau kita pergi tunggu. Tu. Ya Asar mana At-Tahjid tu, ya tafsir lagi keratanya At-Tabkiru ila Salah. Mana berpagi-pagi pada semaya yang dimaksudnya semaya subuh. Tapi yang kata dalam syarah itu mutlakan. Tak kita surah pakai umum. At-tahjid itu mana kelebihan yang ada pada kita tunggu untuk nak semaya. Lastabaku ilaihi. Nescaya berlomba-lombalah oleh kamu kepadanya, kepada at-tahjir. Tapi oleh kerana kita tak tahu ni kak, itulah. Kadang-kadang kita mari itu tu imedok sahad, duduk tayak akhir dah. Kadang-kadang kita mari itu tu imed, duduk di rekaat akhir dah. Atau kata lastabaku ilaihi. Kau kena tak bermakna gitu tu. Lastabaku ilaihi.
ay lima fihi minal musara'ati ila ta'ah wa li anna muntazirus shalah fi shalatain. Ia kata kerana ada padanya daripada menyegerakan pada ta'at yang disuruh pada permana Allah Ta'ala, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Wali anna muntazirus shalah fi shalatain, dan dari kerana bosanya seorang yang menanti-nanti ke semaya itu, hukum dia hanya supaya semaya dah. Ini sebuah tahawi fa'ala kelebihan dia tu. Tu. Saat ni nak buhana kan? Lastabku ilaihi. Tak ada wayak. Kena tengok semula tu mana dia tu tak jadi ada. Walau ya'lamuna ma fil 'atamati was-subhi, dan jikala mengetahuilah oleh kamu akan barang yakni akan kelebihan fil 'atamati pada 'atamah. Atamah ni dia kata wal muradu minha huna salatul isya. Murad dengan atamah ni ya, di sini ialah sembahyang isya. Dan jikalau mengetahuilah oleh mereka itu oleh manusia akan barang yang akan kelebihan yang ada ia pada sembahyang isya was subhi dan pada sembahyang subuh. Nah, sekiranya kalau dia tahu la atauhuma walau habwan. Nah, nascaya datanglah oleh mereka itu manusia akan kedua-duanya akan sembahyang isya dan sembahyang subuh walau habwan, dan jikala adalah datang dia tu dengan jalan mengakak sekalipun yogi. Nah, habwan tu mana mengakak. Sekiranya kalau terpaksa ia ni nak pergi tak leh dah, nak berjalan tak kuasa, akik kaki tak naik, kalau-kalau nak pergi juga boleh dengan jalan betul kan mengakak pergi. Nabi kata sekiranya kalau dia tahu kelebihan walau terpaksa mengakak pun, nah secaya dia mengakak pergi. Dia kata la atauhuma walau habwan, dan jikalau dengan jalan mengakak sekalipun. Beh. Muttafaqun alaih, hazal hadis muttafaqun alaih. Alistihamu makna dianya aliktira'u, mana membuat unni. Iktira' tu mana wa unni lah. Wa unni. Nah. Wattahjiru apa makna? At-tabkiru ila salati. Ialah mempagi-pagikan kepada semaya, memagikan dengan kepada semaya. Yang ini dia pergi semaya, pergi pagi hari. Ha, itu tabkir. Ha, ila solat. Pada semaya, yang ini maksudnya semaya-semaya subuh lah. Ha, belum pada masuk subuh, yang ini nanti dah. Ha, itu mana, mana tahjid itu. mana tahjiz. Tapi dia kata mutlakan. Tu. Semata-mata. Ya, dia bukan tentu dengan semayang subuh tak. Semayang lain pun supa. Sahabat tu lah kita kata kalau nak dalam bentuk ke umum tu, tahjiz tu kita buat makna gini lalu. Dan jikala mengetahuilah oleh manusia akan kelebihan yang sabitlah pada orang yang menunggu-nunggu ke semaya. Ha,
Tahjid mana kita lalu? Kita pergi tunggu semaya. Nah, semaya subuh pun kita pergi tunggu. Semaya zuhur pun kita pergi tunggu. Semaya asar pun kita pergi tunggu. Ngorek isya kita pergi tunggu. Pergi tunggu belum pada masuk waktu lagi kita pergi tunggu. Nah, itu kelebihan luar biasa lah. Habiskan tu. Summa qala wa an Muawiyah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul wallahu a'lam.